Abang ingat balik betul-betul. Kita pernah bernikah. Dalam perjalanan balik tu, kita kemalangan. Ya, aku tak ada masa lah dengan semua benda yang tak pernah jadi dalam hidup aku. Ya Allah, abang. Saya tak tahulah abang ni tak ingat ke atau buat-buat tak ingat. Tapi tak apa dah. Allah Maha mengetahui semuanya. Saya cuma minta tolong dengan abang. Saya merayu sangat-sangat, abang. Saya merayu. Tolong bagi kerjasama dan keizinan untuk saya daftarkan nama anak kita atas nama Mikail bin Kamaluddin. Itu je yang saya minta. Lepas dah selesai semua urusan ni, saya janji saya takkan ganggu hidup abang lagi. Saya bersumpah saya takkan minta apa-apa hak Mikail atau hak saya sebagai seorang isteri. Saya takkan minta. Hak apa ni? Apa hak kau? Ha? Kau dah sedap-sedap tidur dengan mana-mana jantan. Kau paksa aku jadi pak sanggup kau? Ha? Perempuan. Aku takkan biarkan keturunan jahat macam kau busukkan nama baik keluarga aku lah.